yang kita tahu dalam kehidupan manusia antaranya sifat mengeluh. Jadi soalannya dalam apa yang dinyatakan oleh Pak Su tadi, apakah orang yang bersifat dengan sifat tersebut itu dianggap sebagai manusia yang tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala? Pertamanya, sebelum saya menjawab tentang persoalan tersebut, saya nak nyatakan tuan-tuan dan puan-puan satu kata-kata yang pernah dinyatakan oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah. Al-Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari ini beliau mengarang dalam sebuah kitabnya Al-Hikam, dan menarik di antara kata-kata beliau mengatakan la tastaghrib wuqu'al aqdari ma dumta fi hadhihi ad-dar. Janganlah kamu menganggap pelik, janganlah kamu menganggap satu perkara yang asing dalam kehidupan kamu dengan berlakunya setiap pencemaran dalam kehidupan. Maknanya setiap ujian dalam kehidupan ini selagi mana kamu hidup di muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini. Artinya dalam hidup kita pasti kita akan berhadapan dengan perkara tersebut. Dan pada saat yang serupa akan lahir kata-kata dan ucapan-ucapan daripada mulut kita. Maka kalaulah sekiranya dengan ucapan-ucapan tersebut keluhan-keluhan yang keluar daripada mulut kita memperlihatkan tanda kita tidak mengiktiraf nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka itu dianggap kita kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab nanti kita akan dapati perbincangan yang diutarakan oleh para ulama, hadirin dan hadirat, para penonton yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila kita berbicara tentang persoalan syukur ini, dia dibahagikan dengan 3 bahagian. Dari sudut nak mengatakan seseorang itu bersyukur ataupun tidak kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia dimulakan dengan hati kita, iaitu dengan kita mengiktiraf akan segala apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian yang kedua, dengan cara kita bersyukur, dengan kita menuturkan ungkapan-ungkapan thayyibah, kata-kata sebutan alhamdulillah, ucapan pujian kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab segala-galanya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian diikuti dengan amalan al-jawari, perbuatan anggota kita ini yang memperlihatkan tanda ketaatan kita kepada Allah. Jika sekiranya kita keluar daripada mulut kita Allah, Allah, itu tidak menjadi masalah. Tapi kalau sekiranya keluhan kita yang keluar daripada mulut kita itu menyebut tentang kenapa kau jadikan aku begini ya Allah, kau lahirkan aku dalam keadaan cacat sebagai contohnya, tanda tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak meyakini tentang qada dan qadar daripada Allah Subhanahu wa taala, ataupun mungkin kita dah berusaha bersungguh-sungguh berjaya di peringkat PhD sebagai contoh, ataupun master, ataupun mungkin di bawah sedikit daripada itu, tetapi kerja tidak dapat, pergi kepada setiap tempat tak dapat, dan akhirnya dia salahkan kepada Allah, saya dah berusaha ya Allah, kenapa tak dapat dalam kehidupanku. Ini tanda mengeluh kufurnya kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah sekiranya tidak keluar daripada ungkapan dan mulut kita perkataan tersebut, hanya sekadar menyebut Allah, ataupun dengan menyebut ya Allah kau berikanlah kepada aku kekuatan sebagai contohnya, itu juga bentuk keluhan dalam kehidupan kita, maka itu tidak lagi dianggap keluar daripada daripada frame ataupun daripada kerangka syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kena lihat 3 perkara ini, kalau kita lakukan, kalau masih lagi berlaku dalam hidup kita, maka kita masih lagi dianggap syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Baik. Persoalan yang berkaitan dengan tahap-tahap kesabaran. Sabar yang terbaik itu adalah merupakan sabar di saat musibah yang mula-mula berlaku dalam kehidupan. Dalam sebuah hadis Nabi SAW mengisahkan seorang wanita yang satu ketika berada di kubur, dan kemudian dia menangisi dan meratapi atas kematian ataupun meninggal anaknya ketika itu dia menangis. Baginda Rasulullah SAW bersama dengan beberapa orang para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in lalu di hadapannya, dan ketika saat dia menangis, Rasulullah SAW kata, isbiri, bersabarlah kamu atas ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Waktu itu wanita tersebut pun berkata, ilaika anni lam tusab bimusibati, jauhilah kamu daripadaku, pergilah jauh-jauh daripadaku. Lebih kurang begitulah maksudnya, kamu tidak ditimpa seperti mana musibah yang menimpa aku. Dan setelah daripada itu kalangan para sahabat Nabi SAW memberitahu kepada wanita tersebut, kamu tidak kenalkah siapa yang berkata tadi? Itulah dia Rasulullah SAW. Wanita tadi pergi mengejar ataupun menjejaki Rasulullah SAW dan sampai ke rumah baginda SAW ketika itu. Dan di saat tersebut Rasulullah terus memberikan kepadanya satu nasihat, innamas sabru inda sadmatil ula.
Adapun bersabar itu ketika kamu menimpa ataupun kamu ditimpa pada permulaan musibah tersebut. Itu adalah merupakan tahap sabar yang tertinggi dalam kehidupan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Di saat itu penting kepada teman-teman dan rakan-rakan yang bersama dengannya untuk memberikan takziah kepadanya. Tujuannya apa? Nak memberikan semangat kepadanya agar dia dapat tabah dalam mengharungi ujian-ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan pada tahap tersebut apa yang perlu dilakukan? Ucapkanlah seperti mana yang disebut oleh Allah dalam surah Al-Baqarah. Tadi dalam ayat yang saya bicarakan, yang saya sebutkan tadi itu belum lagi tamat. Sambungannya Allah mengatakan, alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang-orang yang ditimpakan kepada mereka sesuatu musibah, lantas mereka akan berkata, kami ini adalah milik Allah dan kami akan kembali semula kepada Allah Subhanahu wa taala. Baca ayat tersebut, saat ketika itu kita menyebutnya dalam keadaan kita yakin yang kita ini milik Allah, segala kehidupan kita ini juga adalah merupakan milik Allah Subhanahu wa taala. Bila-bila masa sahaja Allah akan mengambil diri kita untuk kembali bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah merupakan tahap sabar yang tertinggi. Dan itulah situasi yang berlaku di kalangan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Justru daripada itu, bila disebut tentang persoalan apakah tahap-tahap kesabaran dalam diri manusia, itu memang tidak ada dalam tahap-tahap kesabaran yang dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi Rasulullah memberikan suatu nasihat yang paling tinggi dalam hidup kita ni. Di saat permulaan musibah itu ditimpa, kalau sekiranya kita mampu untuk bersabar, maka itu adalah merupakan sabar yang terbaik. Adapun kalau sekiranya menyebut perkataan-perkataan ataupun sebutan waktu ketika diuji tersebut, maka pada saat ketika itu akan kurangnya pahala kesabaran kita bila mana kita menyebut dengan perkataan-perkataan yang kadang-kadang menunjukkan tanda kita tidak menerima hakikat ujian tersebut itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Benar, saya itu untuk